من كلامه لا يجد حلاوة الآخرة رجل أحب أن يعرفه الناس. وقال الحلال لا يحتمل السرف، والنظر إلى الأحمق سخنة عين، والنظر إلى البخيل يدسي القلب، والدعاء ترك الذنوب. ولا تجد حلاوة العبادة حتى تجعل بينك وبين الشهوات حائطا من حديد، ولا تكون كاملا حتى يأمنك عدوك. وكيف يكون فيك خير وأنت لا يأمنك صديقك. Nah, antara pesan yang dia mengatakan, kamu tidak akan seorang itu merasakan halawatul akhirat, kemanisan akhirat. Rajul ahabba ya'rifun nas, yaitu orang yang suka dikenali, yang sentiasa ingin dikenali oleh orang lain, suka masyhur, suka diangkat, dia tak akan mendapatkan kemanisan akhirat. Dan juga mengatakan halal itu tidak akan membawa kepada pemborosan. Harta yang halal dia terpelihara, dia tak akan pergi kepada boros, keluar yang bukan. Itu tandanya harta itu halal. Tapi kalau dia boleh boros, terus kena cek balik. Dia tak akan bawa kepada yang murah. Biasanya dia keluar pun keluar ke tempat-tempat yang baik. Dan melihat kepada orang yang bodoh, minta maaf, al-ahmaq, akan menyebabkan mata itu menjadi ragu. Tengok orang yang bodoh akan menyebabkan mata ragu. Ini semua orang pandai. InsyaAllah mata kita semua orangnya cerah, InsyaAllah. Dan melihat kepada orang yang bakhil, itu akan mengeraskan hati. Lihat bagaimana pandangan ini menjadi kesan kepada seseorang itu, baik mata dan hatinya. Dan hari ini kita terdedah dengan pandangan yang berbagai-bagai, dan memang hari ini dengan pandangan kita itu menghasilkan suatu bentuk syahsiah diri kita. Lihat, hanya dengan melihat kepada siapa yang kita lihat. Itu hakikat yang kita kena akui sekarang. Anak-anak kita, apa yang dia lihat, tengok apa yang mereka tiru, apa yang memberi kesan kepada hati mereka. Bayangkan melihat kepada orang bodoh juga memberikan rabun kepada mata. Begitu juga melihat kepada orang yang bakhil akan menyebabkan hati itu akan menjadi keras. Wa du'a tarku dzunub wa la tajid halawat al-ibadah hatta taj'al bainaka wa baina syahawat haqiqan min hadid. Dan doalah untuk meninggalkan kepada dosa, dan tidak akan kamu merasakan kemaniskan ibadah sehinggalah kamu menjadikan di antaramu dan di antara nafsu syahwatmu itu suatu dinding daripada besi. Maksudnya kukuh sungguh, tak boleh tembus lah syahwat itu. Baru kamu akan merasai, mencapai kepada kemanisan ibadah, dan tak akan sempurna. Wala takunu kamilan hatta ya'manaka aduwa. Dan tidak akan sempurna yang disebutkan ibadah itu sehinggalah kamu aman daripada musuhmu. Bagaimana yakunu fika khairu wa anta la ya'manuka sadiquk. Dan bagaimana kamu itu tidak akan menjadi bagi kamu itu kebaikan sedang kamu itu tidak aman daripada kawanmu sendiri. Kalau musuh kamu itu, kamu tak rasa aman daripada musuh. Rasa macam ada musuh saja, tak aman. Rasa dimusuhi, kita tak takut. Maka tak sempurna ibadah kita itu, tak dapat merasa. Dia kata bagaimana pula kalau dengan kawan sendiri kita tak rasa aman. Dengan kawan sendiri kita rasa ada syak, ada apa, tak merasa aman, rasa dia jahat, merasa ini dengan musuh pun patutnya kita tenang. Baru ini dengan kawan. Dan hakikatnya pada hari ini begitu, dengan kawan ini pun dia rasa ini kawan ini ada. الله إلى داود عليه السلام أني لم أخلق الشهوات إلا للضعفاء من عبادي، وأما الأبطال فما لهم ولها. وأوحى الله تبارك وتعالى إلى داود عليه الصلاة والسلام اغضب لي أشد مما تغضب لنفسك. وقال بشر أيضا من لم يحتمل الغم والأذى لم يقدر أن يدخل فيما يحب. وعقوبة العالم حبه للدنيا،
ولم أرى شيئا أفضح لهذا العبد من بطنه. ولا تجالس إلا من يعينك على آخرتك، وإذا لم تطع فلا تعصي. وحبك لمعرفة الناس رأس حب الدنيا، بحسبك أن قوما موتى تحيا القلوب بذكرهم، وأن قوما أحياء تقسو القلوب بذكرهم. Diwahyukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Daud alaihi salam dengan mengatakan, sesungguhnya aku tidak menciptakan syahwat itu kecuali untuk orang-orang yang ataupun keindahan-keindahan itu, kecuali ataupun perkara-perkara yang apa, kesenangan itu, kecuali kepada orang-orang yang du'afa, orang-orang yang lemah. Sedangkan daripada hamba-Ku, sedangkan orang-orang yang gagah sepatutnya tak perlu kepada hajat kepada kesenangan-kesenangan itu. Ini untuk orang-orang lemah. Maknanya orang-orang lemah saja yang menikmati kesenangan syahwat. Itu lemah di dalam mempertahankan kepada nafsu syahwatnya. Tapi orang yang gagah, maknanya nak beza tengok orang kuat atau tidak, orang yang mampu menahan kepada hawa nafsu. Biasanya orang gagal di dalam menahan kepada hawa nafsunya. Maka orang itu sebenarnya dia adalah lemah. Orang yang kuat adalah orang yang mampu menahan kepada hawa nafsu. Dan Allah mewahyukan kepada Nabi Daud alaihi salatu wassalam, dia mengatakan, marahlah kamu kerana aku dengan asyad, lebih marah sungguh-sungguh, marah aku kuat. Tapi kerana aku, daripada kamu memarahi kerana untuk dirimu. Ini kalau marah kerana Allah, tengok orang yang bermaksiat marah kerana Allah, marahlah. Tapi kalau patutnya dia marahnya itu lebih daripada marahnya daripada apa yang untuk dirimu. Tapi biasanya terbalik, kalau untuk diri dia marah sungguh. Itu kalau kita senang nak faham, dalam hak diri dia banyak marah. Tak tertunai hak dia, marah. Tapi kalau hak Allah tak ditunaikan, kadang-kadang dia boleh lebih kurang. Apalagi seorang orang tua lah misalnya, ataupun ibu bapa. Hak diri dia kadang-kadang tak dipenuhi, marahnya sampai. Tapi kalau hak Allah, tak solat anaknya buat benda yang maksiat, dia boleh lebih kurang. Sebetulnya kata Allah SWT, marahlah demi aku kerana aku kuat, melebihi daripada marahmu untuk kepentingan dirimu itu sendiri. Dan disebutkan oleh Bishr al-Hafi, barang siapa yang tidak kuat untuk menanggung kepada gangguan orang lain, daripada kesempitan dan gangguan, keresahan dan gangguan, maka dia tidak akan mampu untuk ayyadukhula fima yuhib, dia tak akan mampu untuk mendapatkan apa-apa yang dia ingin, yang dia sukai. Dia tak akan mampu. Jadi maknanya dia kena tahan dugaan-dugaan, kesusahan-kesusahan, gangguan-gangguan, baru dia akan dapat untuk mencapai apa-apa yang disukai. Itu memang sudah menjadi sifat kepada kehidupan ini. Dan juga hukuman bagi orang yang alim itu adalah cintanya kepada dunia. Maknanya dugaan besar kepada orang alim ini adalah cintanya kepada dunia. Dan penyebab kepada orang alim itu akan mendapatkan balasan adalah kesesaraan adalah kerana cintanya kepada dunia. Ini adalah dugaan kepada orang-orang alim. Dan walam ara syai'an afdah li hadzal 'abd min batnihi, dan aku tidak lihat sesuatu yang lebih buruk daripada seorang hamba itu daripada perutnya. Biasanya perut ni lah yang sebenarnya yang menyebabkan orang tu nampak buruk dia senang dipandang rendah dan buruk. Tidak orang gerojo misalnya, orang yang ya Allah kalau makan, kita sendiri pun tengok. Kadang-kadang kita makan macam dia lah, tapi tengok orang lain macam makan macam kita, buruknya. Tapi kita tak perasan kadang-kadang kita buat seperti itu. Dan janganlah kamu duduk kecuali orang-orang yang mana menunjukkan kepada kamu itu kepada akhirat. Jadi orang yang duduk ni, orang-orang yang mana kalau kita duduk itu membawa kita ingat kepada akhirat kita.
Jangan duduk kepada orang-orang yang menyebabkan kita ingat kepada dunia. Betul, dalam wilayah itu kan ada ciri-ciri memilih kepada sahabat. Di antaranya dengan tiga sahabat yang mana dia ni membawa kita ingat kepada dunia. Cerita dia kena duduk, cerita dunia. Cerita pasal ni, yang ini jangan duduk dengan orang yang ingatkan kita kepada akhirat. Tapi yang itu kadang-kadang kita nak lari tu. Aduh, rasa cerita. Tak ada cerita yang best tu. Memanglah cerita akhirat mana ada best kan? Ceritanya itu sangat menakutkan. Kan? Ceritanya adalah perkara yang hak tentang akhirat. Wa idza lam tudih fala ta'si. Kalau kamu tak mampu taat, janganlah kamu bermaksiat. Senang je, betul juga. Janganlah tak nak taat, maksiat pula. Kalau kamu tak mampu taat, jangan bermaksiat. Tapi sebenarnya ini dipanggil apa ya? Dipanggil jawab minal kalim, tak ada orang. Kalau kamu tak mampu taat, jangan maksiat. Artinya kalau kamu tinggal taat pun maksiat juga. Jadi kamu tak taat, maksiat. Ini janganlah. Jangan kena taat, jangan Allah dan cintamu dan sukanya kamu itu dikenali oleh orang ramai. Itu adalah merupakan punca, asas atau kepala segala yang disebutkan tentang cinta kepada dunia. Orang yang suka kemasyhuran, orang yang suka dikenali orang-orang lain itu adalah dia punya punca utama yang disebutkan cinta kepada dunia. Nak glamour ke apa? Ini bahaya. Dan juga cukuplah bagimu bihasbika anna qauman mauta tuhyil qulub bidzikrihim. Cukuplah bagi kamu itu satu kaum yang mana telah meninggal dunia, tetapi tuhyil qulub bidzikrihim, yang hidup hati-hati apabila menyebut tentang mereka. Cukup bagi kamu itu golongan satu kaum yang apabila mereka ini walaupun telah meninggalkan kamu, tapi kalau kamu ikut dia, kalau kamu sebut nama dia, akan menghidupkan hati. Ini yang disebutkan apa? Wa qul naqussu 'alaika min anba'i rusul ma nusabbitu bihi fu'adak. Pesan dia kepada hati. Dan semua kisah-kisah para rasul itu yang kami telah ceritakan kepada engkau wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah untuk memberikan kemantapan kepada hatimu. Tapi bagi Rasulullah, ini kita ni bagaimana hati-hati kita ni? Memang tak mantap. Tapi cukup memadai dengan adanya orang-orang yang mana kita sebut nama mereka akan memberi